Bubba. Patay, oi. Patay, oi. Patay. Masa ni mo ipon buslar. iPhone 10. Hola,
Set out, bye bye. Sayang nih. No, no, no. Iya, sana. Dia tu bang ada yun. Abang tiga miming. Ayo pergi screen nak tu bang ninja. Nah. Tak Thank you.
Patay oi. Hai bos, hai. Set up. Antica. Hai. Kompas sama. Oi.
¡Calma la mía! Patay. Set up. Paras.